kau tali lain boleh. Dia ni di gambar tu. Tali ujung boleh, jangan lepas sana. Tali tu. Saya rasa mau kasi lepas ini, Pak. Tidak dapat lepas. Mana dapat lepas tu? Tidak, lu tarik tepi bot tu kokoh. Yo cari, jangan sana, jangan sana. Ya, ambil pisau, potong, pisau, potong. Pisau. Potong tali. Pisau, potong, wei. Potong, wei. Potong. Pisau. Semua sikit. Sisa. Eh, jangan semua sini. Eh, bu, sisa mana dapat? Pisau saya ada ni, Laju. Yang pisau kat saya ada ni. Ini pisau. Nanan. Ingat lagi. Ini laporan terbaru tim rescue kan yuk. Kau habis sedok, kau itu kopiah. Kau kopiah. Kau kopiah. Itu kopiah boleh kau. Okay, bye-bye. Bye-bye. Wah, happy dia. Wah, happy dia. Thank you, happy dia. Diam.